طيب kita mulakan lah kan? إن شاء الله أستاذ، تفضل مشكورا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الله عليه وسلم ساتها ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani wa akhwati fid din rahimakumullah. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita memanjatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum kerabat baginda, para sahabat dan orang-orang yang beriman yang mengikuti ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah hari kiamat. Alhamdulillah, pada malam ini kita diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menggunakan nikmat yang Allah anugerahkan ini untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyahut seruan Allah dan Rasul-Nya, mempelajari tuntutan-tuntutan agama yang merupakan nikmat yang Allah berikan kepada hamba-hamba. Dan alhamdulillah, walaupun kita berhadapan dengan peran sehingga kita tidak berkesempatan untuk mengadakan majlis ilmu ini seperti mana biasa di masjid kita. Namun alhamdulillah Allah memberikan kemudahan kepada kita dengan nikmat yang Allah berikan ini, yang alhamdulillah kita dapat manfaat dari nikmat yang Allah anugerahkan ini, yang mana kita masih boleh mengadakan dan meneruskan pengajian kita melalui Google Meet ini. Dan hendaklah kita pergunakan nikmat yang Allah anugerahkan ini dengan sebaiknya, yakni kita menggunakannya dalam perkara-perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita janganlah kita menggunakan nikmat yang Allah anugerahkan ini pada perkara-perkara yang dilarang dalam agama kita. Ikhwani wa akhwati fid din rahimakumullah, pada malam ini kita akan memulakan pengajian kitab, yaitu kitab Tauhid yang ditulis oleh seorang ulama yang masyhur. Mudah-mudahan Allah memberikan pahala yang besar kepada beliau rahimahullah
kerana khidmat beliau yang begitu besar kepada kita sehingga kita dapat mengenal agama kita, terutama dalam bab akidah, bab tauhid ini melalui lisan para ulama yang menjadi pewaris para nabi. Dan sebelum kita memulakan topik ataupun maudhu' yang disampaikan oleh penulis kitab ini, Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, di sini kita ingin memberikan beberapa perkara yang pahami dan kita laksanakan sebagai muqaddimah sebelum kita masuk di dalam tajuk yang sebenarnya, Kitabut Tauhid. Dan seperti mana yang kita maklumi, bahawasanya ilmu yang paling mulia, ilmu yang paling agung di antara semua ilmu adalah ilmu akidah. Oleh kerana itu, penulis kitab Syarhul At-Tahawiyah, Syekh Ibn Al-Iz Al-Hanafi rahimahullah, dia menyatakan di dalam kitab syarahnya ini, وَلِهَذَا سَمَّ الْإِمَامُ أَبُو حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى مَقَالَهُ وَجَمَعُوا فِي أَوْرَاقٍ مِنْ أُصُولِ الدِّينِ الْفِقْهُ الْأَكْبَرُ. Oleh kerana itulah Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, dan apa yang ditulis dan dihimpunkan oleh beliau dalam kertas-kertas ataupun tulisan-tulisan yang beliau karang mengenai usuluddin, beliau menamakan al-fiqhul akbar, yaitu fiqh yang terbesar ataupun yang paling utama untuk dipelajari setiap orang muslim, lelaki dan wanita, kerana ia merupakan tujuan dan maksud sebenarnya Allah ciptakan kita sebagai hamba-hamba ini, yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ya dalam surah Az-Zariyat ayat 56, dan juga ayat ini dimulai oleh penulis kitab ini, Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, yaitu firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Ayat yang mulia ini menunjukkan tentang kedudukan ilmu tauhid ini, yang merupakan asyraful ulum, ilmu yang paling mulia. Kerana apa? Kerana dengannya lah Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan kita. Dengan tauhidlah Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan kita, yaitu untuk kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam ibadat-ibadat kita. Dan sesungguhnya berbahagialah dan beruntunglah orang yang mempelajari ilmu yang paling mulia ini. Dan sudah tentu Allah memberikan kebaikan yang paling besar dari semua kebaikan. Seperti mana hadis yang selalu kita baca, Allah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "May yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din."
Sesiapa yang Allah inginkan kebaikan kepadanya, maka Allah berikan tafakuh, pemahaman agama kepadanya. Mafhumnya ialah seseorang tidak akan mendapat kebaikan yang besar apabila dia tidak bertafakuh, dia tidak mahu mempelajari dan memahami agamanya. Dan sudah tentu tuntutan agama yang paling utama kepada setiap orang Islam adalah ilmu usuluddin, ilmu akidah, ilmu tauhid. Dan inilah suatu nikmat yang Allah anugerahkan kepada manusia yang telah diberikan ataupun dia diberikan kemudahan oleh Allah untuk mempelajari tauhid. Ramai lagi manusia di luar sana yang terhalang dari mempelajari ilmu yang sangat agung dan mulia ini. Jadi kita banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk mempelajari suatu ilmu yang sangat utama, sangat tinggi dalam agama Islam yang kita nyatakan tadi, wa ma khalaqtul insa illa liya'budun. Maknanya tidak ada artinya seseorang yang hidup di muka bumi ini walaupun dia memiliki segala-galanya, kalau dia tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dengan benar, maka tidaklah bernilai kehidupannya itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini kita ingin menyatakan di sini bahawasanya apabila kita mengetahui tentang ilmu yang sangat mulia ini, dan kewajiban yang pertama yang mesti kita ketahui yaitu mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan yang berterusan di dunia ini sehinggalah di hari akhirat. Orang yang mengenal, orang yang mempelajari ilmu yang sangat mulia ini, orang yang mengetahui tentang kedudukannya. Jadi apabila kita telah mengetahui tentang tauhid ini, maka ada persoalan yang perlu kita ketahui. Apakah kewajiban kita mengenai tauhid yang Allah ciptakan manusia termasuk jin untuk tujuan itu, yang mana Allah menurunkan kitab-kitab samawinya yang mengutuskan para rasul semuanya mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maka persoalannya, apakah kewajiban kita mengenai ilmu yang sangat agung ini, yang sangat bernilai, yang sangat penting di dalam kehidupan kita sebagai hamba-hamba Allah. Mungkin ikhwan boleh mencatat di sini, dinyatakan para ulama seperti mana yang dinyatakan juga oleh Syekh
uh, guru saya itu Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Hafizahullah wa hafizahumullah, ketika dia mensyarahkan kitab tauhid ini dalam mukaddimahnya, uh, ada baiknya kita nyatakan apa yang dinyatakan oleh Syekh Hafizahullah tentang bagaimana kita apa yang kita perlu lakukan ataupun apakah tindakan kita apabila kita telah mengetahui tentang tauhid, kedudukannya dan kepentingannya di dalam kehidupan kita di dunia ini. Sebab kalau tidak ada tauhid, maka tidaklah bererti kehidupan manusia di dunia ini. Dinyatakan di sini ada 7 perkara yang perlu kita lakukan. Yaitu yang pertama, an nata'allam. Kita wajib mempelajarinya. Jadi bukan sahaja tentang tauhid, tetapi semua ajaran Allah Subhanahu wa taala, maka yang pertama sekali hendaklah kita mempelajarinya. Karena ada orang yang dia mengetahui tentang Islam, tetapi dia tidak mau mempelajarinya. Jadi kewajiban sebagai seorang Muslim, yang pertama sekali hendaklah dia mempelajari ilmu tauhid ini. Ada di kalangan mereka yang mahir dalam ilmu-ilmu yang lain, tetapi mereka alpa. Mereka tidak begitu mengambil perhatian yang sewajarnya untuk mengetahui perkara yang paling pokok dan penting dalam kehidupan kita. Maka mereka ini belum melakukan apa yang sepatutnya seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ilmu ini merupakan suatu perkara yang menjadi penentu sama ada ucapan kita ataupun amalan kita diterima ataupun tidak oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu syaratnya hendaklah kita berilmu terlebih dahulu, seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Muhammad ayat 19, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Maka hendaklah kamu mengetahui, yaitu fa'lam annahu la ilaha illallah. Ilmu yang paling utama yang wajib diketahui oleh setiap orang Islam yaitu la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dalam kitab sahihnya al-ilmu qabla al-qaul wal amal, menyatakan ayat ini. Ilmu sebelum berkata dan berucap. Oleh kerana itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam salatnya sebelum salam dia membaca doa ini. Dia membaca, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Dan inilah tujuan setiap orang muslim apabila dia bangun daripada tidur, adalah untuk mendapatkan 3 perkara ini. Yang pertama ialah ilmu yang bermanfaat. Yang kedua adalah seperti mana itu, rizqan thayyiba, rezeki yang halal, qabbala, dan amalan
soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ikut susunan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, bagaimana seseorang ingin mendapatkan rezeki yang halal dan juga amalannya itu mutaqabbala, diterima, kalau dia tidak berilmu. Oleh karena itu, diawali doa yang selalu dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam mengucapkan salam ketika solat sebelumnya, baginda memulakan doa ini, membacakan doa ini, Allahumma ilman nafi'ah, ilmu yang bermanfaat, yang maknanya yang menjadi syarat suatu amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana seseorang itu dapat, dengan ilmu itu dapat membezakan yang halal dengan yang baik, amalan yang diterima oleh Allah dari amalan yang tidak diterima oleh Allah Taala, semuanya itu dengan ilmu. Dengan ilmu. Kalau kita lihat realitinya pada hari ini, ramai di kalangan orang, mereka lalai dalam mempelajari ilmu yang sangat penting ini, yaitu ilmu tauhid. Bagaimana? Sedangkan ilmu ini merupakan ilmu yang sangat besar nilainya dalam kehidupan ini. Tetapi apabila seseorang itu tidak mengetahui sesuatu yang sangat berharga, yang sangat bernilai, maka ia merupakan musibah yang sangat besar. Jadi oleh karena itu, setiap muslim dan juga muslimah, mereka hendaklah benar-benar mempelajari ilmu tauhid ini sehingga mereka dapat benar-benar memahami seperti mana yang sewajarnya ataupun sepatutnya mereka ketahui tentang ilmu tauhid ini. Karena tauhid ini ada dua, ada di samping kita mengetahui tauhid, mempelajari tauhid ini juga, dalam ilmu tauhid itu juga kita wajib mempelajari perkara-perkara yang bertentangan dan berlawanan daripada ilmu tauhid itu, yaitu asyirku. Jadi dalam kitab yang kita akan pelajari ini, Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah telah menyatakan ilmu tauhid ini dan juga perkara-perkara yang bertentangan, yang merosakkan ketauhidan seseorang itu, yaitu asyirku, dan juga yang mengurangi kesempurnaan tauhid seseorang itu, yaitu nawaqis, yaitu perkara-perkara yang mengurangi kesempurnaan tauhid seseorang itu. Semuanya dijelaskan oleh Syekh rahimahullah di dalam kitab tauhidnya. Yang kedua, apabila kita mengetahui ataupun mempelajari tauhid ini, yang kedua, hendaklah kita menyukai, mencintai, menyayangi apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sudah tentu perintah yang paling disukai, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah tauhid. Oleh karena itu, perintah pertama di dalam Al-Qur'an
Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Wahai manusia, beribadahlah kamu kepada Tuhan kamu. Jadi ibadah ini adalah ayat yang pertama ataupun ayat perintah yang pertama dalam Al-Quran, yaitu menyeru hamba-hambanya, yaitu manusia ini, untuk beribadat kepada Allah. Dan ibadah ini hendaklah dengan tauhid. Karena orang-orang musyrikin mereka juga beribadat, tetapi mereka tidak mentauhidkan Allah dalam ibadat. Oleh karena itu, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menyatakan, setiap perintah ibadah dalam Al-Quran berarti perintah untuk mentauhidkan Allah dalam ibadah itu. Jadi yang kedua ini, hendaklah kita mencintai, menyukai apa yang diperintahkan oleh Allah. Yang paling atas, yang paling utama ialah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Menyatakan awsaqral iman hubbu fillah. Iman yang keimanan seseorang yang paling kukuh yaitu dia mencintai Allah. Mencintai Allah, mencintai Allah dan mencintai kerana Allah. Dia mencintai Allah dan mencintai apa yang disukai oleh Allah. Apa yang paling disukai oleh Allah. Dan juga seterusnya mencintai amalan-amalan tauhid dan juga mencintai orang-orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Baik, itu yang kedua. Yang ketiga, maknanya seseorang itu hendaklah dia lapang dada, suka hati, gembira apabila dia mengenal tauhid ini, mempelajari tauhid ini. Kita semua ni senang kan? Gembira. Suka kita mempelajari tauhid. Ada yang tidak suka ke? Senyapnya. Suka Ustaz, suka. Baik. Baru ada rehat sikit. Jadi Suka Ustaz. dan itu suatu yang mesti kita zahirkan. Ya, sudah lambat. Baik. Alhamdulillah kita menyukai, mencintai apa yang diperintahkan oleh Allah, dan perkara yang paling utama diperintahkan oleh Allah ialah apa nih? Pendi, apa yang paling di perintah yang paling utama? Ini ada nama-nama di sini. Ada Fendi kah? Ada Ustaz, ada. Soalan, apa perintah yang paling disukai oleh Allah? Tauhid. Fendi. Alhamdulillah, tauhid. Tapi apabila kita sudah mencintai tauhid ini, maknanya tidak ada lagi rasa sesuatu yang mempertikaikan, apalagi wal-iyazubillah membenci tentang tauhid ini, seperti mana musuh-musuh Allah, kerana kebahagiaan manusia itu di dunia sehingga akhirat ialah mentauhidkan Allah. Kemudian yang ketiga, setelah kita mengetahui tentang tauhid ini dan menyukai, mencintai perintah yang paling utama ini, yaitu tauhid, hendaklah kita berazam. Faiza azamta fatawakkal Allah. Maknanya dalam hati kita ini ada gerakan, harakah fil qalb,
untuk melaksanakan apa juga tuntutan tauhid ini. Maknanya bukan setakat kita mengenal ataupun mempelajari ataupun menyukai begitu sahaja, tetapi yang ketiga ini hendaklah kita berazam di dalam hati kita untuk beramal dengan segala tuntutan-tuntutan tauhid yang kita pelajari, yang kita cintai. Maknanya kita tidak ada suatu yang maknanya jangan ada di dalam hati kita itu taraddud, perkara yang kita ragu-ragu tentang tauhid yang kita pelajari ini, yang kita senang ini, maka kita hendaklah berazam, bertawakal kepada Allah Subhanahu. Kerana ada orang, ini halanganlah, dia sudah tahu tauhid, dia sudah senang dengan tauhid, tapi dia tidak ada keazaman. Sebab ada halangan, misalnya ada orang yang sebelumnya misalnya dia sudah mempelajari ilmu syirik ini. Apalagi dia belajar itu dengan gurunya, kemudian ada kawan-kawannya. Alhamdulillah dia mempelajari tauhid, dia menyukai, tetapi oleh kerana halangan itu, maka dia pun merasa kecut, merasa takut untuk bertekad dan berazam untuk melaksanakan apa juga tuntutan tauhid itu. Kerana ada manusia ini yang dia tersekat, sehingga tahap itu kerana ada perasaan takut ataupun segan, apalagi yang boleh mengubah kehidupannya dan pergaulannya, apabila dia misalnya meninggalkan suatu amalan yang dilakukan oleh ramai masyarakat di kampung itu, yang misalnya mereka ini kalau ada suatu waktu tertentu mereka ini mengadakan misalnya upacara misalnya menghanyutkan sajian di sungai. Dan kita pun sebelum itu ikut dengan mereka, tetapi mengenal tauhid, kita menyukai tauhid, tiba-tiba kita takut dan terhenti setakat itu saja, tidak ada keazaman kerana halangan-halangan. Kita malulah kepada mereka ataupun takut diboikotkah dan dipulaukan, dan ada kepentingan-kepentingan yang lain. Maka kita pun setakat itu sahaja, tidak ada keazaman. Jadi kita mesti ada keazaman. Dalam hadis apabila seseorang itu ingin melakukan sesuatu kebaikan, tetapi ada halangan, tetapi dia sudah bertekad dan berazam untuk melakukan suatu kebaikan itu, tetapi ada halangan yang akhirnya dia tidak jadi melakukannya, maka Allah tuliskan satu kebaikan kamilah yang lengkap. Jadi, dan itu juga akan, dengan keazaman itu Allah akan memberi bantuan, pertolongan dan kemudahannya untuk dia melaksanakannya, amalan yang baik itu. Baik, yang keempat ialah setelah kita berazam, maka yang keempat ini ialah hendaklah kita beramal dengan tauhid itu. Maknanya apa? Ialah kita hendaklah mengikhlaskan ibadah kita itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana salat, seperti mana Allah perintahkan kepada kita, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah.
Katakanlah sesungguhnya salatku, sembelihan haiwanku, kehidupanku, kematianku hanya hanya kutujukan kepada Allah, tidak ada yang lain, tidak ada sekutu baginya. Jadi ini juga ada manusia yang terhenti sehingga tahap ini. Dia sudah berazam. Misalnya ada mereka yang sudah dia mengetahui tentang Islam, tentang kebaikan Islam, tentang manfaat Islam ini misalnya, tetapi dia sudah berazam, tetapi dia tidak beramal, maknanya dia tidak masuk dalam Islam itu. Misalnya ada orang-orang yang ramai orang manusia nih yang dia mengetahui tentang kebenaran Islam, tentang kebaikan Islam, bahwa Islam ini adalah agama yang memberi kebahagiaan, yang sempurna kepada manusia. Ramai orang yang mengetahui, tetapi malangnya dia terhalang untuk beramal ataupun untuk kalau dia yang inginkan Islam, dia tidak masuk Islam. Begitu juga orang Muslim, dia mengetahui bahwa wajib, maknanya menunjukkan ibadah itu kepada Allah, tetapi ada halangan, misalnya keluarganya, ataupun masyarakatnya menghalang dia, ataupun kalaulah dia melakukan amalan tauhid itu, keluarganya ataupun jirannya ataupun masyarakatnya akan memulaukannya. Maka dalam keadaan ini dia mesti yakin, dan berpegang teguh kepada agamanya dan bertawakal kepada Allah dengan melaksanakan amalan tauhid itu, walaupun ada halangan-halangan dan cabaran-cabaran di hadapannya. Yang kelima, apabila seorang beramal, juga hendaklah dia berjalan pada amalannya. Di dalam amalannya, ketika dia melaksanakan amalannya, maka dia pastikan bahwa amalannya itu memenuhi syarat, seperti mana yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menguji kamu, siapa di antara kamu yang paling baik, ahsanu amala, yang paling amalannya. Kita telah mengetahui apa yang dimaksud dengan apa? Dengan ahsanu amala. Ini saya ingin tanya Suhaidi. Ada Suhaidi ya? Suhaidi. Hadir. Ada Suhaidi kah? Dengar kah? Dengar Ustaz. Dengar. Oh. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan amalan yang terbaik itu? Ada dua yang disebutkan oleh para ulama, seperti Al-Qadhi Ibnu Qadhi Iyad rahimahullah dan yang lainnya. Boleh terangkan kepada ikhwan yang lain? Yang dimaksudkan dengan yang amalan yang paling baik, yaitu ada dua yang selalu kita sebutkan juga.
dalam kuliah-kuliah kita. Sohaidi. Dengarkah Sohaidi? Ini sudah jam 8 berapa nih ya? 8.44. Boleh? Boleh dengar? Oke, kalau masih mencari jawabannya, boleh anda passing kepada ikhwan yang lain. Taib. Taib. Ada jawaban? Taib. Saya bukalah. Siapa yang boleh tolong jawaban? Ikhlas wal itiba. Ustaz. Hah? Apa? Ikhlas wal itiba. Yaitu ikhlas dan mutaba'ah. Yaitu apabila, ini yang kelima, apabila kita beramal, kita hendaklah memastikan amalan kita itu yang pertama khalisan karena Allah. Kita, misalnya kita sekarang ini bermajlis ilmu ini, maka kita mestilah mengikhlaskan niat kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga amalan-amalan kebaikan kita yang lain. Maka itulah yang perlu kita senantiasa suatu kalimah yang mudah, ikhlas ini, tetapi untuk menjaganya perlu kepada mujahadah. Orang-orang dahulu, para ulama, mereka menyatakan bahawa sesuatu yang paling aku bersungguh-sungguh bermujahadah tentangnya yaitu niat, keikhlasan. Dan juga yang kedua adalah mutabah, yaitu hendaklah kebaikan itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana ada mereka yang beribadah ikhlas kerana Allah, tunduk, tetapi dia beramal dengan perkara-perkara bid'ah yang bertentangan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hendaklah seseorang itu dalam amalannya itu, ini yang kelima, hendaklah dia berjalan pada dua perkara, tidak boleh satu, kedua-duanya. Yaitu hendaklah dia mengikhlaskan amalannya itu hanya kepada Allah, bukan dia takut. Dah ada Ustaz ni kalau ada, kalau aku dah ada, habislah. Bagus aku ada. Kalau enggak, nanti dicari aku nih. Jadi kita kena senantiasa luruskan niat kita. Karena kadang-kadang niat kita ini di pertengahan jalan dia boleh lari. Jadi Nabi SAW mengajarkan doa, ya muqallibal qulub, terutama keikhlasanku ini dalam aku menuntut ilmu, dalam aku menyebarkan ilmu, dalam aku berkongsi ilmu, dalam aku bersahabat dengan kawan-kawan yang lain kerana Allah, kerana Allah, kerana dia adalah orang yang mencintai Allah, orang yang berpegang dengan sunnah, orang yang menjauhi bid'ah, maka aku menyukainya kerana Allah. Dan juga amalan itu hendaklah sawabannya itu benar, yaitu menepati sunnah
Rasul sallallahu alaihi wasallam kerana ramai orang yang hatinya bersih tapi amalannya tidak bersih. Maknanya amalannya menyimpang daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang kelima. Itu yang kelima, iaitu kita hendaklah dalam kita melakukan amalan itu hendaklah kita berlandaskan kepada dua ataupun berjalan pada dua perkara yang merupakan syarat amalan itu diterima, yaitu ikhlas dan mutaba'ah. Kemudian yang keenam ini yaitu kita hendaklah an-nuhazzira min mubtilati tauhid. Hendaklah kita menjauhkan diri kita daripada perkara-perkara yang membatalkan tauhid. Perkara-perkara yang membatalkan tauhid. Kita ulangi lagi, apabila kita mengenal tauhid, kita menyukai tauhid, termasuklah orang-orang yang mentauhidkan Allah. Kemudian kita berazam, bertekad dalam hati kita dan bertawakal untuk melaksanakan apa juga tuntutan kalimah ataupun tauhid itu. Kemudian setelah itu kita beramal, yaitu dengan kita mengikhlaskan agama kita ini lillah. Kemudian dalam kita melakukan amalan itu, kita mestilah berjalan pada dua perkara, yaitu ikhlas dan mutaba'ah. Yang keenam ini ialah hendaklah kita menjauhkan diri kita sejauh-jauhnya daripada perkara-perkara yang membatalkan tauhid dan secara umum membatalkan amalan kebaikan. Dan dalam tauhid ini kita hendaklah berhati-hati dan menjauhi daripada mubtilat, perkara-perkara yang membatalkan tauhid. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, perkara-perkara yang membatalkan tauhid ini ada yang nawaqid, yang apabila seseorang melakukan perkara yang membatalkan tauhid ini, dia boleh terkeluar daripada agama Islam. Seperti dia menyembah patung dan sebagainya. Ini nawaqid. Dan juga nawaqis. Ada mereka yang melakukan sesuatu yang mengurangi tauhidnya kepada Allah, tapi belum mengeluarkan dia daripada agama Islam. Jadi hendaklah kita menjauhi daripada perkara-perkara yang membatalkan tauhid. Jadi bagaimana kita mengetahui perkara-perkara yang membatalkan tauhid ini? Maka hendaklah kita mengetahuinya. Maknanya hendaklah kita mempelajari perkara-perkara yang berlawanan dengan tauhid itu. Dan alhamdulillah kitab tauhid ini, di mana yang kita nyatakan, penulis rahimahullah menyatakan perkara-perkara tauhid, dan setelah itu beliau rahimahullah menyatakan bab-bab yang menyatakan tentang perkara-perkara yang berlawanan dengan tauhid, yang membatalkan tauhid itu, sama ada perkara-perkara yang membatalkan keislamannya ataupun yang mengurangi tauhidnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini penting kerana ramai orang yang terjebak di dalam maksiat, terutamanya syirik, kerana mereka tidak tahu keburukan dan kejahatan sesuatu perkara itu. Misalnya ada orang yang dia menyangka bahawa menyeru ataupun berdoa kepada selain Allah itu, dia menyangka bahawa itu adalah mendekatkan diri kepada Allah, sehingga ada sebagian mereka menamakan tawassul dengan nabi, dengan orang-orang salihin, dengan orang-orang salihin. Mereka menyangka bahawa itu
adalah suatu perkara yang boleh mendekatkan diri mereka kepada Allah. Apabila seseorang mempelajari perkara-perkara perkara-perkara yang yang membatalkan tauhid ini, maka dia terselamat daripada terjebak, terpengaruh, terikut-ikut dengan orang-orang yang melakukan kesesatan, terutama mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana hadis juga yang kita sering katakan, hadis Huzaifah radhiyallahu al-Yaman bin al-Yaman radhiyallahu an menyatakan bahawa adalah kana nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair, adalah para sahabat yang lain bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perkara yang baik. Wa kuntu as'aluhu anisyarr makhafatan ayudrikani. Dan aku pula bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perkara kejahatan kerana aku takut aku terjatuh dan terjebak di dalam kejahatan itu kalau aku tidak mengetahui. Jadi mengetahui kejahatan itu bukan untuk melakukannya, tetapi untuk menjauhkannya. Sebab ramai orang yang dia menyangka ataupun dia anggap bahawa itu adalah tauhid, itu adalah kebaikan, tetapi sebenarnya itu adalah kesyirikan, itu adalah bid'ah, itu adalah maksiat. Kerana apa? Kerana dia tidak dia tidak mahu mempelajari perkara-perkara kejahatan ini. Makanya para ulama banyak menulis, misalnya Al-Imam Az-Zahabi rahimahullah ada menulis tentang kitab Al-Kabair, dosa-dosa yang paling besar, dan ulama-ulama yang lain juga di dalam kitab-kitab sunnah, kutubus sittah, dan banyak kitab menjelaskan bab-bab tertentu yang menyatakan tentang larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, dan tentulah perkara ataupun larangan yang paling utama adalah asyirku billahi azza wa jalla. Baik. Yang ketujuh, yang terakhir ialah as-sabat, yaitu berpegang teguh, yaitu tetap as-sabat, istiqamah di atas perkara-perkara disebutkan tadi, dalam berpegang teguh ataupun istiqamah di atas perkara-perkara pun 7 ataupun 6 perkara yang kita sebutkan tadi. Kita kena ingat yang pertama ialah apa? Siapa ni? Wajib mempelajari ilmu tauhid. Ya? Yang pertama Mempelajari ilmu tauhid. Ilmu tauhid. Yang kedua, siapa yang cepat jawab? Masa berjalan. Mencintai apa yang diperintahkan oleh Allah. Apa? Oke, terus yaitu mencintai ilmu tauhid. Yang ketiga, berazam untuk melaksanakan tuntutannya. Yang Rosli. Sambung. Lepas berazam apa? Lepas berazam. Beramal, Ustaz. Hmm? Beramal dengan tauhid. Beramal, kemudian masa kita tinggal 2 menit, jangan balik tangan kosong. Mesti ada oleh-oleh yang kita mesti bawa nih. Menjauhkan diri teruskan, daripada siapa? Sambung saja. Selepas ikhlas dan mutaba'ah. berazam. Ikhlas dan mutaba'ah. Ikhlas dan
Setelah berazam apa? Beramal dengan tauhid. Beramal dengan tauhid. Beramal. Kemudian lepas beramal, Ikhlas dan mutaba'ah. dalam amalan itu mesti ada. Ikhlas. Kemudian, Menjauhi perkara. kemudian yang keenam kah? Menjauhi perkara-perkara yang membatalkan tauhid. Yang keenam, menjauhi perkara-perkara yang membatalkan tauhid. Kemudian yang ketujuh ini apa? Berpegang teguh. As, Berpegang teguh. Berpegang teguh ataupun istiqamah. Istiqamah. Jadi yang ini perkara-perkara yang kita sebutkan ini seperti para ulama kita menyebutkan. Kita ini hanya menukil saja. Bukanlah daripada saya 7 perkara ini. Seperti mana yang saya nyatakan tadi, para ulama telah menyatakan perkara-perkara ini. Maknanya bukan sahaja dalam ilmu tauhid ini, tetapi dalam semua urusan agama, kita hendaklah ada 7 perkara ini. Paham nggak? Misalnya tentang sholat misalnya, kan? Pertama, bagaimana kita sholat? Mestilah kita mempelajari tentang sholat, kan? Sebelum kita sholat, kemudian kita menyukai sholat. Jangan syarat-syarat saja, bukan asal-asalkan saja, tapi kita menyukai sholat itu. Maknanya kita bersungguh-sungguh. Kemudian seterusnya, kita berazam, kemudian kita beramal, kemudian kita pastikan ibadat itu benar dan mutaba'ah. Kemudian kita menjauhi perkara yang membatalkan sholat, perkara yang mengurangi pahala sholat. Kemudian hendaklah kita istiqamah dalam mengerjakan sholat. Sebab apa? Sebab Allah menyatakan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Tuhanmu sehingga datang kepada kamu al-yakin. Al-yakin ini apa maksudnya? Kematian, Ustaz. Alhamdulillah, kematian. Jadi as-sabat ala hazil seperti mana Allah menyatakan, dalam surah Ibrahim, Allah menyatakan tentang kalimah thayyibah. Kita bacakan ayat ini, ayat yang mulia ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah. Ini dalam surah Ibrahim ayat 24. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha sabitu wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin biizni rabbiha wa yadribullahu al-amsal lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Wa masalu kalimatin khabisatin kasyajaratin khabisatin ijtussat min fawqil ard ma laha min qarar. Kemudian Allah menyatakan yusabbitullahu allazina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh itu, yaitu kalimat tauhid dalam kehidupan di dunia dan di hari akhirat. Jadi ini adalah kita istiqamah ataupun berpegang teguh. Berpegang teguh kita agama kita, yang mana apabila kita mengetahui tentang perintah yang pertama dan utama yaitu tauhid, kewajiban kita tadi seperti mana yang disebutkan para ulama tadi, kita sebutkan ada 7. Begitu juga tentang an-nawahi. Nawahi ini larangan-larangan. Larangan-larangan yang paling besar larangannya adalah mensyirikkan Allah. Maka hendaklah juga kita
juga kita melaksanakan tujuh perkara yang kita sebutkan tadi, yaitu mengenal syirik itu dan membenci, sebab lawan daripada perintah. Kalau perintah kita suka, kalau syirik kita kita benci. Jangan pula kita suka syirik. Maksudnya kita benci akan kesyirikan itu. Kemudian kita misalnya berazam, apalagi kalau ada seseorang itu yang sebelumnya ini ada kepercayaan ataupun amalan syirik, berazam meninggalkannya dan kemudian disusuli dengan amalannya. Maknanya dia meninggalkan larangan-larangan itu, terutama syirik, dan dia sabar di dalam menghadapi cabaran dalam meninggalkan larangan Allah. Kemudian setelah itu apa? Dia mestilah juga menjauhi perkara-perkara yang ataupun lawan daripada perkara-perkara yang membatalkan tadi, ialah hendaklah dia mentauhidkan Allah, amalannya itu tidak rusak. Kemudian dia meninggal larangan-larangan itu, terutama mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inilah yang ataupun mukaddimah yang kita pelajari ataupun kita kongsikan pada malam ini. Jam menunjukkan sudah 9.05 menit. Maka kita cukupkan dulu untuk setakat ini. Dan insyaallah kita akan sambung pada waktu yang kita tetapkan bersama. Mudah-mudahan pertemuan kita ini mendapat keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan niat yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah menjadikan pertemuan kita sebagai amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga untuk kita bersama-sama menghidupkan majlis yang mulia ini, majlis ilmu ini, walaupun asalnya yang afdolnya yang kita buat sebelum ini, tetapi qadarallah ma syaa fa'al, dan ini juga ada kebaikan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala inginkan untuk kita mendapatkan kebaikan daripada apa yang kita programkan ini. Jazakumullahu khaira pada yang sama-sama menjalankan program ini, karena kalau guru tidak ada murid, apalah gunanya kan? Guru saja, tidak ada murid di sini, tidak ada nama sini. Jadi dia bercakap sama patung lah begitu. Jadi maknanya semua mendapat kebaikan. Yang yang menyampaikan, yang mendengar, yang menyebarkan, semuanya mendapat saham, insyaallah pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah di antara nikmat kecanggihan kecanggihan yang ada pada zaman dahulu. Allah berikan kita pada zaman ini dengan teknologi yang canggih ini, namun kita juga berhati-hati hendaklah kita menggunakan nikmat yang canggih ini dalam perkara-perkara yang diberikan oleh Allah, dan alhamdulillah kita menggunakannya dalam pada perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah menerima amalan kita dan niat kita. Baik, ada طيب Ustaz, jazakallah khair ya Ustaz. Oke, nampaknya jadi
Trial version. Nampaknya hari ini kita tidak buka dulu untuk soal jawab. Sebab masa pun sudah habis kan. Ya. InsyaAllah kita akan buka sesi soal jawab Cuma pada Trial version. minggu yang akan datang lah. Iya, jadi Trial saya akan version. mulakan. Kitab Tauhid ini saya tidak ada kitab yang khusus yang Trial version. yang saya pegang. Dan ikhwan Trial version. kena ada kitab matan itulah, matan dia. Trial version. Kitab Tauhid dia punya matan dia. Trial version. Ada pun syarahnya saya tidak berpegang kepada Trial version. suatu kitab. Jadi mungkin kawan boleh mencatatlah Trial version. apa yang perlu dicatat untuk kita sama-sama kongsikanlah. Trial version. Ustaz, baik. Nanti kami akan cari matanya, insyaAllah. Ustaz, Trial jazakallahu version. khair. Jadi ila liqa. Jadi Trial version. kita punya jadwal hari apa? Hari Rabu kan? Iya, Hari Rabu Rabu dan Jumaat, Trial version. Sabtu, Ahad. Rabu apa tuh? Apa hadis Al-Arba'in. 40 kan? 40. Iya, betul. Trial Yang version. berapa? 20. Iya, hari ke-20. Ini mau cabut. Itu Trial saja. version. Naltaqi bihadzal qadr wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Trial version. Trial version. Ustaz. Trial